Parti politik Aceh mendominasi pentadbiran negeri sejak kemenangan besar pada 2009. Bekas Pejuang Gerakan Aceh Merdeka atau GAM kini mengisi jawatan penting seperti Gabenor, Ketua Daerah dan Ahli Dewan memberi wajah baru kepada politik Aceh. Jika siri sebelum ini menyingkap kisah konflik, ia bukan untuk menoreh luka lama tetapi sebagai panduan menyalakan obor perjuangan ke arah pelaksanaan pembangunan Aceh. Gerakan Aceh Merdeka atau GAM yang kini aktif di jalur politik Partai Aceh merupakan batu asas dalam mendirikan kembali negeri ini. Namun sejauh manakah strategi mereka untuk mengemudi di negeri pasca konflik ini? Ada pandangan bahawa Kerajaan Pusat perlu beri pendedahan dan bimbingan awal kepada GAM sebelum mereka memasuki parlimen. Seperti pengetahuan asas mengenai pentadbiran, demokrasi dan sistem republik. Gam ini uh, kurang becus uh, dalam pengelolaan uh, parlemen uh, pemerintahan Aceh lah. Ya uh, satu sisi pusat membiarkan itu uh, tidak mengawal, mengontrol apa yang dilakukan di Aceh. Di satu sisi juga uh, Gam seharusnya berpikir lebih jauh. Di sebalik isu politik. ...kabaran ekonomi kekal menjadi halangan utama bagi GAM. Dalam memulihkan Aceh, kesan daripada konflik empat dekad... ...dan tragedi tsunami pada 2004. Ketika konflik terjadi, produksi di Aceh itu terhambat... ...karena, karena konflik itu terjadi di daerah rural. Nah, untuk uh, produksi pertanian dan sebagainya... ...yang dibutuhkan oleh masyarakat urban itu ada di rural. Contoh terkini apabila Aceh mempunyai 68 kilang kelapa sawit. Namun, potensi pengeluaran minyak sawit mentah atau CPO masih tidak dapat dimanfaatkan kerana tiada kilang pemprosesan yang mencukupi. Walaupun terdapat pelabuhan di Kerungguku, Calang dan Kuala Langsa yang digunakan untuk mengeksport CPO dan tempurung kelapa sawit, namun kemudahannya masih terhad dan tidak mampu menampung jumlah yang besar. Kesannya, sebahagian besar hasil masih terpaksa diekspor keluar melalui pelabuhan di Sumatera Utara. Jadi CPO itu tidak tertinggal di Aceh, karena tidak ada tempat menampungnya. Ketika tidak ada menampungnya, tidak bisa dilakukan aktivitas perdagangan lintas daerah ataupun negara dengan menggunakan kapal. Kekurangan infrastruktur asas ini turut menjejaskan pasaran tempatan seperti beras, telur, daging dan sayur-sayuran yang menyebabkan kebergantungan kepada bekalan luar khususnya dari Medan. Tidak ada infrastruktur, ekosistem, itu tidak dibangun. Uh, misalnya hari ini masyarakat nanam cabai, begitu panen harga yang murah. Uh, begitu juga nelayan, ketika ikannya banyak numpuk, uh, mereka nggak bisa ngapa-ngapain. Uh, dan uh, dalam konteks lain juga hampir seluruh ya, seluruh sektor pertanian di Aceh itu, itu vakum. Itu supply semua warung segala macam, kebutuhan uh, ya dapur lah. Itu semua dari Sumatera Utara. Aceh bukan sahaja berdepan cabaran politik dan ekonomi, malah industri kreatif juga belum berkembang. Ekosistem industri seperti film dan hiburan dilihat masih ketinggalan. Selama ini gimana bertahan ya dengan projek-projek uh, uh, profil company, terus ada projek-projek dari pusat, ada program sosialisasi, ya, itu kita garap jadi film dan secara industri tidak karena kami juga tidak punya ruang ekosistem yang semacam bioskop lah. Malah isu kemiskinan kekal sebagai cabaran yang perlu ditangani. Walaupun peratusan penduduk miskin di Aceh mencatat penurunan daripada 12.64% pada 2024 kepada 12.33% pada Mac 2025. Jurangnya masih ketara. Di kawasan luar bandar, kadar kemiskinan turun daripada 14.99% kepada 14.44% iaitu susut 0.55 mata. Namun, di kawasan bandar, kadar ini sebaliknya meningkat daripada 8.37% kepada 8.54% iaitu naik 0.17 mata. Jadi saya biasanya suka balik kampung, ha, pergi tempat-tempat di pelosok. Nah di pelosok-pelosok itu masih ada Kemiskinan yang sangat Orang-orang tua itu masih ada yang lapar Nah inilah 20 tahun MOU <laughs> Yang harus kita fokus ke situ Bukan apa yang kita sudah capai Apa yang belum kita capai Laras senjata dan mata pena keduanya mempunyai matlamat yang sama Iaitu untuk mempersiapkan diri sama ada ketika konflik ataupun dalam mempersiapkan dasar dan strategi. Ia bertujuan agar segala usaha yang dijalankan dapat menangani segala cabaran sama ada berbentuk domestik ataupun di peringkat antarabangsa. Saya Sakmal dan Rizal Rahim melaporkan untuk Astro Awani. Di sebalik pelbagai cabaran yang membelenggu pentadbiran Aceh sebagai wilayah autonomi khas, tetap wujud ikhtiar menggerakkan roda pembangunan ekonominya. Episod seterusnya akan menyingkap strategi GAM dalam memperkukuh daya saing ekonomi negeri ini.